Anda kena tonton video ni sampai habis sebabnya kalau anda masih keliru sama ada clay mask itu dia exfoliate ke, tak exfoliate ke, anda kena tonton video ini. Seperti biasa, saya akan membuat kupasan yang berbentuk informasi dan disokong oleh kajian-kajian saintifik tentang satu persoalan. Nak jawab satu persoalan ni, iaitu adakah clay mask ini exfoliator atau tidak? Hai, glowwe girls, glowwe guys. Ini kelas yang penting. Wah, kelas dia macam kelas. Video ni macam kelas kali ini. Kita nak bincang tentang clay mask. Is it or isn't it? Adakah atau bukankah atau benarkah? Ya, clay mask adalah exfoliator. Sebab ramai orang sangka guna clay mask tu adalah untuk exfoliate kulit. Kita kena bermula dengan memahami apakah exfoliator dan apakah mask. So let's faham exfoliator dulu. Exfoliator atau exfoliating, proses itu nama exfoliating, ya, adalah exfoliator adalah bahan yang melakukan exfoliation lah, atau bahan yang menjalankan kerja-kerja exfoliating. Bahasa lain exfoliation adalah pengelupasan. So, proses pengelupasan biasanya melibatkan permukaan kulit sahaja. Kita tak pengelupaskan sampai ke dalam kulit, ya. Permukaan kulit yang mempunyai sel-sel kulit mati yang tidak berapa nak cantik, kasar, kering, kusam itu kita tanggalkan dengan menggunakan bahan-bahan yang ada sifat exfoliation. So bahan-bahan ini boleh wujud dalam dua bentuk. Sama ada fizikal yang berbiji-biji, ya, yang mempunyai partikel halus yang kasar, yang mana cara bertindaknya adalah dengan bergeser pada permukaan kulit. Jadi dia tanggalkanlah sel-sel kulit mati yang kasar, kering, kusam pada permukaan kulit itu. Satu cara lagi adalah dengan menggunakan bahan-bahan kimia, chemical exfoliation. Chemical exfoliator menjalankan kerja chemical exfoliation. Gitu je. Grammar kena betul, ya. So apa yang berlaku adalah, ya, bahan-bahan kimia ini sebagai contoh salicylic acid, sebagai contoh lactic acid, glycolic acid, yang biasanya ada asid-asid itulah, ya. Apa yang dia buat adalah dia memutuskan, ya, dia menghilangkan ikatan-ikatan antara sel-sel kulit ni tadi yang mati ni. Jadi bila dia menghilangkan ikatan itu, sel kulit ni mudah terlepas. So proses itu tak sama macam fizikal, dia bergeser, ya. Yang ini tapi tetap akhirnya adalah tetap di akhirnya sel kulit tu tertanggal juga. Apa yang kita dapat daripada exfoliation adalah kulit yang bersih, lembut, cerah, ya. Kita rasa permukaan kulit tu jadi begitu. Ingat, exfoliation bukan kita buat setiap hari kerana adalah tak normal dan tak sihat untuk lakukan exfoliation setiap hari. Because kulit kita tak perlukan too much exfoliation, nanti jadi over exfoliation pula. Macam mana pula dengan mask? Apakah mask berbeza? So kena faham mask tu. Mask adalah sebenarnya bentuk produk yang kita gunakan pada kulit kita dengan tujuan untuk merawat kulit kita. Ada benda yang ada pada mask tersebut yang bila mana kita pakai dalam tempoh tertentu dipindahkan kepada kulit kita. Bila kulit kita terima bahan-bahan baik ini, mungkin bahan baik itu adalah dalam bentuk hydration, sometimes mineral, sometimes kelembapan, nutrition tertentu, dipindahkan ke kulit kita. Jadi kulit kita jadi lebih sihat, jadi lebih elok. Ya, dan mask ada banyak jenis, ya, di pasaran, ya. I'm not talking about the mask you use because of this pandemic. No, not that one. We are talking about facial mask yang tujuan beauty. Contohnya ada juga dalam bentuk gel, ada dalam bentuk krim, ada yang peel off, ada yang wash off, dan salah satu yang orang suka pakai adalah clay mask. Clay mask pun sifat dia sama. Dia beri nutrisi kepada kulit. Jadi, kenapa orang boleh fikir exfoliation dengan mask ni adalah benda yang sama? Tak sama sebenarnya. Tak sama. So today kita nak cakap spesifik pasal clay mask tau. So clay, senang cerita, bahasa Melayu dia adalah tanah liat, yes. Dan dia bukan sembarangan punya tanah liat. Tanah liat ini mengandungi mineral yang mempunyai charge.
Charge ni macam bateri lah, ada charge negatif, ada charge positif macam bateri. So mineral-mineral ni secara semula jadi ada charge, dan biasanya mineral ni bercharge negatif, yang mana bila kita pakaikan kepada wajah, dia berupaya menarik segala kekotoran. Dia tarik sebab sifat charge positif negatif ni kan, benda yang negatif dia positif, bila jumpa dia melekat kan. So dia menarik kekotoran, bakteria, dan menggantikan kekotoran itu dengan mineral yang tadi dibawa oleh clay mask tu, letak kat muka. So clay, tanah liat, ambil kekotoran, ya, kekotoran yang ringan-ringan lah, minyak, bakteria, habuk, semua tu, dan digantikan dengan mineral. Mineral tu tinggal dekat muka. Jadi setiap jenis clay mask dia ada mineral yang berbeza, dan mineral yang berbeza inilah yang memberikan manfaat berbeza kepada kulit. Tapi kena ingat juga, tanah liat ni kan, clay ni pun ada macam-macam jenis. Ada yang very strong, dia punya power, dia punya charge negatif positif tu very strong. Ada clay mask yang lembut-lembut sifat dia. So we want to check that out. Since there are so many kind of mask in the market, dan kita sekarang bercakap tentang clay mask kan, I want to be more specific about kelebihan clay mask itu sendiri. So kelebihan clay mask ni salah satunya adalah membantu kulit yang berjerawat. Yes, it can absorb oil yang berlebihan itu, ya, dan memberikan kulit mineral-mineral yang baik untuk pemulihan kulit, mengurangkan penampakan yang pori-pori. Dia juga boleh, clay mask ni membersihkan kulit secara mendalam, ya. It's kind of deeper kind of cleansing. Tapi bukan exfoliation, it's just cleansing, deeper kind of cleansing. Dan kesan baik dia juga ada salah satunya menyekatakan tona kulit, ya. Kulit yang berminyak yang berlebihan tu tadi boleh dikurangkan, dan pada masa yang sama, ya, kulit jadi lebih sihat, ataupun kita panggil jadi lebih kuat, kerana mendapat kebaikan daripada mineral semula jadi yang attach pada clay mask tersebut. Clay mask sebenarnya wujud dalam banyak jenis tau. Dikatakan terdapat 30 jenis clay mask, tapi tak semuanya digunakan untuk tujuan kosmetik, untuk tujuan kecantikan kulit. So clay adalah tanah liat saya sebut tadi. Satu kelebihan clay ni ataupun sifat clay ni adalah saiz zarah dia sangatlah kecil, dan disebut sebagai kurang daripada 2 mikrometer. 2 mikrometer ni adalah 2000 kali lagi kecil daripada 1 mililiter. Kecil. Sebab itulah dia power, ya, dan ramai orang salah sangka yang dia exfoliate. No, actually because the small, and small does not mean weak, ya. Small here mean very powerful, ya. Dia adalah, saya sebut tadi, 2 micrometers, 2000 kali lebih kecil daripada 1 mililiter. But among all the clay yang wujud yang ada di dunia ini yang terkenal untuk tujuan kosmetik, salah satunya kaolin clay, ya. Dia sedikit besar, iaitu kurang 5 micrometers. Kalau yang lain 2 micrometers, yang ni macam lebih kurang 5 micrometers. So not only kaolin clay, selain daripada kaolin clay ada 4 jenis kumpulan mineral clay. So yang digunakan untuk kecantikan ni biasanya ada 4 yang terkenal lah, ya. Okay, pertama adalah yang namanya kaolinite. Kalau anda jumpa clay mask, tengok bahan dia nampak kaolinite, inilah yang paling kumpulan clay yang paling popular sekali on top of the chart, iaitu kaolin lah. Nama clay dia sebenarnya kaolinite. Kita juga ada smectite. Smectite ini kumpulan clay, mineral clay yang mana lebih dikenali pecahan dia adalah sebenarnya bentonite. Pernah dengar? Sometimes ada setengah produk dia campur bentonite dengan kaolinite tadi tu, ya. Bentonite clay. Ada juga yang lain, fuller's earth, ada rashol, ya. Rashol, dan juga ada glacier. Dan smectite, kumpulan smectite ni bagi saya dia sedikit kasar, sedikit kuat, ya. Bentonite clay ni kalau di kalangan kosmetik ni memang dia power lah, ya. Kita juga ada elite. Dia semua belakang dia ada I tau. Elite. Yang paling popular elite ni adalah French clay. Lembut je bunyi dia. Dan French clay ada macam-macam jenis yang dikenali dengan warna-warna yang berbeza. Ada hijau, ada kuning, ada merah, ada pink. Kita tengok pun seronok nak pakai, tempek kat muka. Lepas tu kita upload, letak kat social media. Aku tahu perangai korang. Kemudian yang keempat adalah kumpulan clay, mineral clay yang dipanggil chloride. Chloride ni dia sifatnya lebih kepada batu mineral. So basically buat masa ini dia tidak dianggap sebagai clay lah sebab sifat dia keras, tapi dia masih dalam kumpulan mineral clay, ya. Kaolinite, smectite, elite, chloride. Kan jangan bagi nama anak ni tau, ya. Right. So macam mana
clay bertindak dekat atas kulit. So kita bayangkan proses macam mana kita beli clay. Kita beli clay mask daripada pasaran kan. So ada yang dia dah siap-siap bancuh lah dengan cecair yang mana menjadikan dia macam bentuk paste. Ada juga clay mask yang mana dia datang dalam bentuk ala-ala serbuk yang kita kena campur dengan air. Betul? Okay. So basically this is how it works on your skin. Clay, tanah liat ni, dia adalah sifatnya adalah bersifat negatif. Dan kerana dia bersifat negatif, ya, tanah liat ni tadi, secara semula jadinya mineral-mineral yang memang selalu dijumpai bersama dengan clay ini, yang kebanyakannya adalah bersifat positif, akan melekat bersama-sama dengan clay ini. Kena faham tau, negatif dia tertarik dengan positif. Clay itu negatif, mineral itu positif. So ada macam-macam jenis mineral yang boleh melekat bersama dengan clay ni. Ada kalsium, magnesium, sodium, iron, silika, potassium. Malahan ada lebih 75 lagi mineral-mineral lain yang berpotensi melekat bersama dengan tanah liat ini, clay ini. So ingat, clay negatif, ya, mineral tu positif. So bila kita bancuh dengan air ni dia bersifat dua-dua charge ada. Dia dipolar, maksudnya dia bersifat positif dan negatif juga air ni. So bila kita campur dengan air, dia akan membentuk satu benda yang bulat-bulat, dinamakan hydrosphere. So hydrosphere ni kita tak nampak lah dengan mata kasar. Nanti jangan pergi bancuh pergi cari mana hydrosphere tu. So hydrosphere ni adalah keadaan di mana apabila clay, air dan mineral yang bersama dengan clay tadi tu dicampur bersama membentuk satu bulatan, di mana bulatan ni tadi tengah-tengah dia macam ada clay yang bercharge negatif dikelilingi oleh mineral-mineral yang tadinya bercharge positif. So bayangkan kita ambil benda ni, kita sapu ke atas muka, kita sapu ke atas muka. Lepas tu kita biarkan kering kan. Biasa kita pakai clay mask, kita tunggu dalam 10 minit berdasarkan label, biasanya 10 ke 15 minit. Waktu itulah berlaku keadaan di mana berlaku pertukaran ion positif negatif ini. Kena ingat, kat muka kita tadi tu ada kekotoran tau. So kekotoran ini biasanya bercharge positif, ada minyak, ada debu, ada macam-macam lah dekat muka kita tu. So charge negatif clay itu tadi jumpa balik dengan segala kekotoran kita yang bercharge positif, dia jumpa, dan bila kita bersihkan dia, bila mana clay itu kering, benda yang dah bertemu tinggi tadi dibersihkan. Hilang, dan mineral-mineral yang bercharge positif itu tadi tinggal di atas kulit, tinggal bertempel lah kat atas kulit kita. So di situ berlaku tak exfoliation? Tak berlaku kan? Kalau anda mendengar penerangan saya ini, anda akan faham bahawa how clay mask work is totally different from how exfoliating ingredient works. So ini telah menjawab persoalan dengan jelas dan nyata bahawa clay mask is not an exfoliator. Ingat ya, hanya kerana dia menyedut lebihan minyak pada kulit anda, sebab itu memang sifat positif negatif yang berlaku pada clay mask yang mengandungi mineral ini tidak bermakna dia sedang melakukan exfoliation. I hope this clears the air, and I hope you can tell all the people around you who believe clay mask is an exfoliator, bagi tahu dia tidak sama sekali. Anda salah, bukan. Okay, that's it. What do you want to learn next tentang dunia skincare ini dengan lebih tepat dan saintifik? Kongsikan kepada saya di ruang komen. Hopefully I can make a video yang educational begini untuk anda semua, insyaAllah. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata, jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share, dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan, supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.